PAS menolak sebarang usaha parti sekutunya menjalin kerjasama dengan Pakatan Harapan dalam membentuk penjajaran baharu politik negara. Setiausaha Agong Taqiyuddin Hassan berkata, parti itu juga menolak usaha mana-mana pihak yang boleh merungkai perpaduan umat yang sedia terjalin. Taqiyuddin mengesahkan Presiden Abdul Hadi Awang semalam mengadakan mesyuarat dengan Perdana Menteri Muhyiddin Yassin yang juga Presiden PPBM. Mesyuarat itu diadakan setelah PPBM mengesahkan menerima notis UMNO bahawa tiada kerjasama pada pilihan raya umum ke-15. Beliau mengulangi komitmen PAS untuk memperkasa muafakat nasional sekaligus mempertahan Perikatan Nasional di semua peringkat. Sebelum ini, Ahli Parlimen Ketereh Anwar Musa mendakwa ada dalam kalangan pemimpin UMNO sedang mengatur langkah untuk bekerjasama dengan DAP pada PRU 15.